Jadi bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah seterusnya saya akan memperkenalkan kepada awak satu apps chatu secara tasdaliah, iaitu Lichess. Lichess awak boleh search saja di laptop ataupun di komputer ataupun phone pun boleh. Awak search saja Lichess. Awak ambil yang bahagian paling atas ni, iaitu lichess.org free online chess. Awak klik saja di sini. Ini web lichess.org. Awak boleh sign in. Saya sarankan awak untuk sign in lah. Bila awak sign in, awak ada account. Bila awak ada account, awak bolehlah join mana-mana tournament yang dianjurkan di dalam Lichess ni. Awak boleh main lawan dengan kawan awak. Di bahagian play ni, di Lichess ni, tengok bahagian atas ada beberapa butang. Yang pertama play, di sini awak boleh create game. Awak boleh main lawan dengan kawan awak, lawan dengan adik-beradik awak, dengan family awak. Lepas tu arena tournament, Swiss tournament. Di sini awak boleh tengoklah tournament-tournament yang telah dianjurkan, yang ada dianjurkan di lichess.org ni. Awak bolehlah join. Yang kedua butang puzzle. Di sini ada beberapa puzzle. Ada puzzle-puzzle yang telah disediakan oleh pihak Lichess untuk kita selesaikan. Awak boleh uji minda awak, boleh uji bakat awak di dalam permainan chess ni dengan selesaikan puzzle-puzzle yang telah disediakan. Seterusnya butang learn. Di sini awak boleh belajarlah basic-basic tentang chess. Seterusnya watch. Sini awak boleh tengok orang-orang lain yang main chess. Awak boleh tengok streamer main, boleh tengok broadcast. Seterusnya community tools. Okey, apa yang saya nak fokuskan pada hari ini ialah learn. Awak tengok di bahagian learn dan awak klik di butang chess basic. Dia akan keluar macam ni. Dia ada beberapa bahagian, chess pieces, fundamental. Chess pieces ni awak boleh kenal buah-buah yang ada di dalam permainan catur, cara bergerak, gerakan buah tersebut. Seterusnya bahagian fundamental, awak boleh belajar cara nak protect buah awak, cara nak combat, cara nak melakukan serangan ke arah buah lawan, cara nak checkmate buah lawan. Intermediate, seterusnya intermediate, advance, ni awak boleh tengok sendirilah. Sebab hari ni saya nak fokuskan kepada awak chess pieces, bagaimana buah-buah di dalam catur bergerak. Okey, secara basicnya di dalam permainan catur ni kita ada 6 jenis buah, iaitu the rook, the queen, the knight, the bishop, the king dan the pawn. Okey, yang pertama kita tengok the rook ataupun orang kita selalu panggil castle. Cara pergerakan the rook ni adalah it move in straight lines. Tengok ni, boleh baca ni, it move in straight line. Maknanya the rook ataupun castle ni dia bergerak secara straight, sama ada ke depan ataupun ke kiri ataupun ke kanan ataupun ke belakang. Awak klik saja di castle ni dan awak pergi dekat bintang. Awak selesaikan saja ikut bintik-bintik yang telah disediakan ni. Awak selesaikan sampailah yang ke-6. Itu untuk castle ataupun the rook. It move in straight line, bergerak secara straight, secara tegak, sama ada ke belakang ataupun ke tepi ataupun ke hadapan. Selanjutnya kita tengok the bishop pula. The bishop ni ini bentuk buahnya, dan cara pergerakannya adalah it move diagonally. Diagonally ni tengok anak panah ni, dia bergerak secara serong. Macam tadi kita tengok castle ataupun the rook secara tegak. Jadi the bishop ni kita bergerak secara serong, diagonally. Ikut saja bintik-bintik yang telah diberikan ni secara serong. Awak selesaikan bintang-bintang ni. Bagi mereka yang tak pandai pun main chess, tak pernah pun main chess, insyaAllah lah bolehlah pandai, boleh pandai sedikit sebanyak dengan bantuan apps Lichess ni. Boleh belajar daripada apps Lichess ni. Awak ikut je. Itu untuk the bishop. Buah yang kedua the bishop. Okey, kita tengok buah yang ketiga, iaitu the queen. The queen, kita tengok queen sama dengan rook tambah bishop. Macam kita tahu tadi, rook bergerak straight dan bishop bergerak diagonally. Jadi untuk the queen ni, cara pergerakan dia kita kita gabungkan rook dengan bishop tadi, iaitu secara straight dan juga secara
Serong. Jadi buah The Queen ni kita boleh bergerak bebas, ikut sahaja ke mana hendak bergerak, asalkan mengikut landasan. Ha, tengok semua bahagian dia ada. Ha, ni. Jadi awak bolehlah selesaikan bintang-bintang ni. Tujuan awak untuk kutip bintang-bintang ni. Ha, macam saya buat ni. Tengok. Ha, awak bolehlah buat sampai yang kelima. Soalnya kita tengok The King. The King. Tengok the most important pieces. Ha, The King, the most important pieces. King ni merupakan buah yang paling penting. Kita kena protect king kita daripada dimakan oleh pihak lawan. Bila king kita kena makan, walaupun buah kita masih banyak, tapi bila king kita kena makan, jadi permainan catur tersebut telah tamat. Kita akan kalah. Bila kita makan king lawan, kita pula menang, lawan pula kalah. Okey, kita tengok the most important pieces. The king is low. Jadi pergerakan king ni hanya boleh bergerak satu tapak saja, satu petak saja. Sama ada nak bergerak secara straight ataupun gerak secara serong. Macam ni. Ha, kita pergi ke arah tujuan kita, iaitu bintang tersebut. Habiskan bintang ni. Ha, kena ingat The King ni merupakan buah yang paling penting di dalam permainan catur. Jadi kita kena protect king kita daripada dimakan oleh pihak lawan. So The King. Untuk The Knight pula, The Knight ni kalau kita tengok dia seperti kuda. Dia punya buah bentuk dia seperti kuda. Jadi orang kita panggil kuda The Knight, ataupun kita panggil juga kuda. Jadi kuda, it move in an L shape. Kuda bergerak secara L shape. Contohnya macam mana kita tengok L. Nampak ni, sini kuda L. Nampak, di sini L. Awesome. So ni awak buat je. Contoh L, kita tengok lagi contoh. Ke sini boleh, L ke sini boleh, L ke sini boleh, ke sini. Sini dah tak ada petak, jadi tak boleh. Ke sini boleh, sini boleh, sini. Awak selesaikan saja bintang-bintang ni. InsyaAllah awak akan faham cara pergerakan buah-buah catur di dalam apps, menggunakan apps di chess ni. Awak selesaikanlah sampai yang ke-6. Sebenarnya kita tengok the pound pula. The pound ni ataupun kita tengok dia kita panggil juga sebagai askar. It move forward only. Dia hanya boleh bergerak secara, ke depan sahaja, iaitu secara satu langkah, satu petak sahaja. Macam kita tengok tadi queen, satu petak sahaja, tetapi boleh bergerak sama ada nak ke depan, ke belakang boleh, seserong boleh. Tetapi the pound ni ataupun askar ini, buah askar ini, kita hanya boleh bergerak ke depan satu langkah sahaja. Pawns move one square only, but when they reach the other side of the board, they become a stronger pieces. Tengok ni. Okey, kita tengok bila buah askar, buah pawn kita sampai ke bahagian lawan, bahagian terakhir di barisan lawan ni, kita boleh tukar buah pawn kita ni kepada buah yang kita nak. Okey, contoh saya tukar buah pawn ni kepada buah queen. Jadi pergerakan dia akan jadi pergerakan queen, boleh bergerak bebas ke mana sahaja. Kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua, ke depan satu langkah, satu langkah, dan yang terakhir kita boleh ubah. Contoh saya ubah kepada kuda. Jadi pergerakan akan berubah menjadi pergerakan kuda. Itulah, awak boleh try lah sampai yang ke-8. Itu untuk itulah sedikit sebanyak cara-cara pergerakan buah catur di dalam permainan chess, permainan catur. Yang mana di dalam permainan saya itu kita ada 6 jenis buah, iaitu the rook bergerak secara straight, bergerak secara straight, the bishop bergerak secara serong, the queen bergerak bebas sama ada nak straight ataupun serong. Nah, seterusnya the king bergerak satu langkah, satu petak saja, sama ada nak ke depan, ke kiri, ke kanan atau ke belakang boleh. Dan kita kena protect king kita daripada dimakan oleh pihak lawan. Sebenarnya buah the knight ataupun kuda bergerak secara L shape. L shape. Nampak L shape.
seterusnya buah yang terakhir, yang keenam, buah pon, the pound ataupun buah askar. Move bergerak hanya satu langkah ke hadapan sahaja. Okey, itu sahaja untuk bahagian chess pieces ataupun basic di dalam pergerakan buah catur. Sebenarnya saya nak tunjuk, awak tengok bahagian fundamental pula. Di sini awak ada capture. Di sini boleh tengok capture, take the enemy pieces. Di sini dia mengajar awak cara-cara untuk menggunakan buah-buah yang diberikan ini, buah-buah yang ada, untuk memakan buah pihak lawan. Contohnya di sini diberikan the rook ataupun castle. Bagaimana pergerakan castle? Iaitu bergerak secara straight saja. Awak bergerak dan memakan buah pihak lawan. Itulah. Contohnya dibagi buah queen. Awak bergerak saja makan buah pihak lawan. Itu untuk bahagian capture. Seterusnya bahagian protection. Keep your pieces safe. Di sini pihak lawan ingin menyerang buah awak, jadi awak kena protect buah awak daripada dimakan oleh pihak lawan. Contohnya bishop pihak lawan nak makan buah castle awak, buah deruk awak, jadi awak kena protect buah deruk awak. Macam mana? Awak bolehlah ikut apa yang disarankan oleh apps ni. Contohnya ni, ikut je bintik-bintik ni. Kalau awak ke sini, tetap juga dimakan oleh buah lawan. Jadi macam mana? Awak ke sini. Sebenarnya awak bolehlah selesaikan sampai yang ke-8. Okay, sebenarnya bahagian combat, capture and defend pieces. Take the black pieces and don't lose yours. Maknanya awak kena makan buah lawan dan jangan hilang buah awak daripada dimakan pihak lawan. Contohnya awak bergerak ke sini, buah lawan tidak boleh makan awak. Dia awak bergerak je untuk makan pihak lawan. Okey, andai kata awak bergerak ini dahulu, jadi buah lawan boleh makan buah awak. Jadi awak dah kalah, puzzle fail. Jadi awak kena berfikir bagaimana nak selamatkan buah awak dan juga dalam masa yang sama awak boleh makan buah lawan. Itu untuk bahagian combat. Seterusnya check in one. Aim at the opponent king in one move. Awak nak kena check buah king pihak lawan. Check ni untuk supaya bila attack the opponent king lah. Aim at the opponent king in one move. Awak gerak buah awak supaya menjadi check untuk buah king pihak lawan. Contoh macam ni, bila saya gerak ke sini, jadi buah ni, buah lawan tetap akan boleh makan buah awak. Jadi untuk awak kena berfikir macam mana nak check buah lawan tanpa lawan makan buah awak. Contohnya macam ni. Seterusnya ini check. Itu untuk check in one. Seterusnya out of check. Bila mana awak kena check, awak kena lari. King awak ni, awak kena protect king awak ataupun awak kena keluarkan king awak daripada dicheck oleh pihak lawan. Contohnya macam ni. Queen lawan sedang check buah king awak. Jadi awak kena lari king awak supaya tak dicheck oleh queen lawan. Macam tu. Tengok contoh lain. Macam itulah. Turnya mate in one, iaitu bagaimana kita nak check mate pihak lawan, bagaimana kita nak mencapai kemenangan ke atas pihak lawan. Contohnya awak diberi buah bishop dan juga queen. Bagaimana awak nak gunakan dua buah ni untuk check mate pihak lawan, untuk menang ke atas pihak lawan. Contohnya saya tunjuk. Puzzle fail. Sebab apa? Sebab king masih boleh bergerak ke sini. Kalau saya bergerak queen, tetap sudah checkmate, jadi menang. Contoh yang kedua, checkmate. Itu sahajalah untuk hari ni. Semoga
Semoga awak faham bagaimana pergerakan-pergerakan buat catur.